Pihak berkuasa penerbangan awam minta orang ramai tidak menerbangkan drone tanpa kelulusan pihak berkuasa bagi memastikan sambutan Hari Kebangsaan 2022 di Dataran Merdeka pada 31 Ogos ini dapat diraikan dengan selamat. Ia juga bagi mengelak risiko kemalangan terhadap pesawat tentera udara Diraja Malaysia TUDM yang sedang menjalankan penerbangan formasi rendah di kawasan tersebut. Satu pusat pemindahan sementara PPS dibuka di Dewan Orang Ramai Air Kuning bermula 8 malam susulan banjir kilat Kampung Larut Ulu Cangkat Jering yang melanda pada petang Ahad. 10 keluarga membabitkan 39 mangsa ditempatkan di PPS berkenaan. Jangkitan kes baru COVID-19 pada Ahad menunjukkan sedikit penurunan kepada 2,191 kes berbanding 2,491 kes yang dicatat pada hari sebelumnya. Dua kematian turut direkodkan pada Ahad. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.